yang dihormati, selamat dalam lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Selami maklum bahawa ketibaan anda dari KLIA2. Bagi tujuan keselamatan anda diminta terus duduk, anda boleh menggunakan tali pembimbing atau tablet yang ditetapkan pada mode penerbangan atau rangkaian selulam. Berhati-hati ketika membuka ruang penyimpanan di atas dan sila pastikan anda membawa semua barangan peribadi anda untuk meninggalkan pesawat. Kami berasa selesa bersama anda sepanjang penerbangan ini dan diharap kita akan berjumpa lagi. Bagi pihak Malaysia, Captain Malvinda, pembantu Cubang Fong serta anak-anak kapal yang bertugas, Syaz Farah Kalaim. Cross check.